Okay, we are in. What is this? Pelsen, is it? Pilsen, is it? Pilsen. Pilsen. And we are in Maloren, and Mr. Rinka is grinding his spaghetti. Hey, potato. Slow NPC kena start dulu. This time tak boleh pergi sana lah. Aku tak boleh buat scouting run. No problem. Itu kalau tak 59 ke Projeto ke boleh lah. Tapi kalau kita punya light tank smart tu boleh lah. Say lah first round. Bagi diri di sana pun Pombok sudah nampak. Nothing yet, inside. There's a ada tu. Pombok tu bahaya. Well, I wasn't even spotted and going for a reload. Wasn't even spotted a challenger tembak. Dia ni tembak push seorang. Dia nampak aku punya shell tu. Probably. Kau sana seorang je tu. B43 bot, I think. Pentera, open 5 seconds and go. Give me 3 MR. Take one. Okay, I'm out. Reloading. Come on. Pantera. Oh, okay. Switching. Can't shoot that. Yep. Switching angle. I got 5 seconds more reloading. Switch. I think cannot. I think cannot. Pick up bawah sangat tu. But. You're going in front of me. Jap. Aku pergi belakang kau. Aku takut yang belakang tu banyak orang je. Macam tak ada. Tak ada lah. Because all dead tu. Reloading. Yeah. He's bugging out. 7 seconds. Tapi satu shot pun tak kena email tu.
sacrifice, but sex for him. That's nice, I take the experience. It's not bad. Well, let's go.